Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga anda semua dirahmati Allah. Saya dengan sepantas boleh ingin menerangkan kaedah membuat asas program ladder. Terpanggil saya untuk membuat video ini apabila kelihatan di zaman era PKP ni saya tidak berjumpa secara langsung dengan pelajar, dan pelajar ramai yang agak keliru bagaimana membuat asas ladder diagram. Okey, seperti anda tengok video di awal tadi. Okey, kita akan belajar bagaimana membuat asas operasi seperti di video tadi ya. Okey, saya gunakan bahasa Melayu sebab kelihatan dilihat semua YouTubers menerangkan ladder diagram mereka menggunakan bahasa negara masing-masing. Jadi saya pun merasa bangga menerangkan dalam bahasa Melayu ini ya. Semoga ia bermanfaat, dan tonton video ni sampai habis, dan di hujung video ada sedikit bonus ilmu untuk anda ya. Okey, ini ialah alatan input dan output kita. Ada sensor 2, sensor 1 bernambur address I02, I03, I00. Ni anda sudah tahulah. Output dengan Q ini adalah penggunaan Siemens Siemens step 7. Baiklah, kita jangan membuang masa, kita terus bagaimana membuat program bagi menjalankan operasi seperti di video di awal tadi. Okey, untuk pengetahuan anda, saya telah pun awal-awal telah menyediakan senarai alatan yang kita akan guna dan nombor-nombor yang telah valid dan betul. Jadi kita terus saja membuat ladder diagram. Okey, jangan kelam kabut. Apa yang anda perlu buat ialah, pertama sekali hidupkan dulu silinder pertama kita seperti di video tadi. Jangan sibuk berfikir untuk macam mana nak matikan video ini, macam mana nak off, bagaimana nak off silinder ni. Yang penting hidupkan dulu. Seperti kita tahu, tekan switch, hidupkan silinder. So di ladder yang pertama ni kita terus saja hidupkan switch, dan saya telah daftar nama-nama mereka dan menjadi cepat dan proses untuk membuat switch. Saya tekan S saja setelah ada butang start, sebab saya telah daftar di teks tadi ya. Okey, ini dulu. Tekan butang apa yang hidup, tekan start apa yang on pertama. Mestilah silinder yang on dulu. Jadi kita terus saja letak saja silinder 1 di sini dan siap. Bila buat saja ini, anda terus saja compile. Cuba dulu download ke dalam kita punya PLC dan tengok hasilnya. Okey, cuba buat ni dulu dan kita cuba run. Ya, ternyata betul ya. Tapi bila tekan switch, apabila tekan switch,
silinder hidup, dan bila lepas dia mati. Arahan soalan, tekan dan lepas silinder terus hidup. Tekan dan lepas silinder terus hidup. Untuk ladder yang seperti ini, tekan, lepas, silinder akan off. Barulah kita tambah lagi atau kita edit lagi ladder kita. Apa nak buat? Apa yang perlu dibuat supaya silinder terus on apabila switch dilepaskan? Dan telah saya ajar di kelas. Penggunaan latching nampaknya diperlukan di sini. Ya. Okey, untuk buat latching kita perlu pergi ke tiang sini dan letak satu cabang di sini, dan ini ialah latching kepada silinder, atau istilah saya yang mudah, anak kepada silinder. Ini ibu dia dan ini anak dia, nama kena sama. Ibu dan anak satu keluarga, nama yang sama, dan kita latchingkan dia. Okey, cukup itu dulu, dan cuba hantar terus. Jangan buang masa, hantar terus ke isu kita dan uji lagi. Adakah ia terbukti? Run, tekan dan lepas. Ya, terbukti. Terbukti latching diperlukan. Latching diperlukan untuk tekan dan lepas. Latching diperlukan untuk tekan dan lepas. Sekali lagi. Tekan, run, tekan dan lepas, silinder terus hidup. Buat itu dulu, satu-satu. Jangan kelang kabut nak matikan awal-awal, nak macam mana dia nak hidupkan yang silinder kedua. Jangan. Satu-satu, selesai. Baru kita edit lagi. Apa operasi seterusnya? Kena saja silinder, kena saja sensor kedua, sensor 1. Kena saja sensor I02. Hidupkan pula silinder kedua. Terus saja bagi menghidupkan output yang baru, output silinder 2. Ni output silinder 1, ni silinder 1 dan silinder. Buat network baru ni guna insert network, buat network baru untuk menghidupkan silinder kedua. Baiklah, kita buat seperti ini. Kita hidupkan silinder kedua. Soalannya, siapakah yang menghidupkan silinder kedua? Pada video tadi kita nampak apabila piston silinder 1 terkena saja atau touch sensor 1, silinder kedua akan hidup. Dan inilah tugas sensor pertama untuk menghidupkan silinder kedua. Kita uji lagi. Uji dan uji. Hanya perlu hantar saja, kita tengok apa hasilnya. Okey, jangan sibuk membuat off on di sana sini. Cuba dulu. Kita run saja sebab kita telah bersambung dan kita dah communicate sama dia. Okey, kita tekan. Kena saja sensor. Nampak? Terbukti betul. Satu-satu. Cukup setakat tu dulu. Dah berjaya keluarkan sensor silinder kedua. Apa next step seterusnya? Seperti video tadi, kita perlu matikan silinder 1 apabila terkena sensor 1. Okey, silinder 2 dah hidup, 1 dah hidup. Tapi untuk kita memenuhi soalan tadi, seperti video awal tadi, kena saja sensor 1, matikan silinder 1. Seperti biasa, kita hanya perlu potong saja current di sini yang sedang mengalir. Silinder 1 pasti akan mati bila tiada bekalan elektrik sampai kepada dia. Maka kita potong di sini adalah selayaknya. Siapa yang memotong current ke silinder 1? Tentulah sensor yang pertama, sensor 1. Kena saja sensor 1, matikan silinder 1. Kita test lagi.
Okey, jangan sibuk sangat nak buat sana sini, potong sana sini. Kita setiap kali kita ubah, kita test lagi. Okey, hanya hantar tak sampai 5 saat dia telah hantar, dan kita cuba tekan dan buktikan. Terkena saja, ya mati. Betul mati ya. Okey. Okey. Terbukti dia sudah off kan. Jadi untuk step matikan ni sudah jadi, dan silinder 2 kena saja sensor 1, silinder 2 tidak hidup. Okey, tidak menghidup. Untuk kes kita tadi kita buktikan. Okey, nampaknya apa yang berlaku setakat ini, silinder 2 tidak hidup, tidak on. Okey, kita perlu lakukan sesuatu pada network kedua ini supaya kena saja sensor 1, silinder 2 terus on, walaupun sensor 1 dah tak disentuh. Untuk kes ini nampak sangat kita perlukan latching, sebab sensor 1 terkena hanya seketika. Hanya seketika sensor 1 ini kena, seketika tidak membuatkan current berjaya sampai ke silinder. Kita buktikan hanya seketika sensor ini ditouch. Anda kelihatan silinder ini cuba keluar tapi terputus ya. Okey, kita lakukan sesuatu untuk apabila sensor ini terlepas, silinder terus keluar. Seperti biasa, untuk kes-kes seperti ini memang latching amat diperlukan. Latching lagi. Kita buat, siapa yang perlu memegang silinder ialah anak dia lah. Anak silinder. Seperti biasa, latching perlu di loop seperti ini. Okey, kita cuba lagi. Jangan sibuk untuk mematikan silinder kedua pula. Jangan sibuk dulu. Perlu hantar saja dan lihat hasilnya. Dan kemudian tengok apa yang kita nak usik lagi pada kita punya ladder. Kita uji lagi. Tekan. Okey, berjaya. Touch. Okey. Berjaya matikan, offkan silinder 1 dan berjaya hidupkan silinder 2. Itu saja setakat ini. Jangan sibuk fikir. Sekarang cari jalan ubah di ladder anda untuk matikan silinder kedua pula. Silinder 1 sudah settle, sudah berjaya dimatikan. Okey. Jadi anda perlu fokus di network kedua saja, macam bagaimana hendak matikan, offkan silinder kedua. Macam biasa, kalau kita lihat secara online. Okey, saya demo pula secara online. Kita akan jelas kelihatan. Okey, biru current tidak mengalir, hijau current tidak sabar menyeberangi ke sebelah, tapi dihalang oleh start button, anak kepada silinder, sensor menghalang current ke sebelah. Okey, kita tengok. Saya tekan dan anda lihat ini sambung dan lepas, current mengalir ikut lalu bawah. Dan ini pun sama, current mengalir di bawah dan silinder terus hidup. Silinder terus hidup sebab hijau di sini. Ini sudah off sebab dia biru, hijau, dan kita potong current di sini. Sudah pasti silinder akan off sebab tiada bekalan current ke silinder 2. Makanya anda sudah dapat gambaran di mana pemotongan perlu dilakukan.
Di sini kita akan potong, sebab untuk offkan silinder ini kita potong di sini dan kita guna normally close. So siapa yang tukang potong, siapa, dan jelas terkena saja sensor yang kedua, matilah, off lah silinder kedua, maka kita sudah tahu siapa yang akan mematikan silinder kedua. Cuba tengok hasilnya. Download terus. Dan kita boleh tengok hasilnya. Okeylah, kita buat, mungkin kita boleh tengok secara online. Kita dapat lihat hijau dan pemotong sudah bersedia di sini dan di sini. Ini potong untuk silinder 1, ini potong untuk silinder 2, dan kita tekan, lihat current mengalir, potong sini, current mengalir, dan potong sini. Sekali lagi. Okey. Okey, saya kata tadi, jika anda tunggu di hujung video, saya akan tunjukkan ilmu baru ataupun sedikit basic ilmu sajalah. Apa jadi saya letakkan di sini latching lagi ialah sensor kedua. Saya letakkan sensor kedua di sini. Dan saya loopkan di sini. Apa akan jadi? Sensor kedua, dua tugas. Satu tugas ni memotong silinder kedua, dan satu lagi saya letak di sini. Kita lihat hasilnya. Mungkin sesuatu yang baru bagi anda. Tekan, jalan seperti biasa. Itu yang berlaku. Siapa yang hidupkan silinder 1 pertama, silinder 1 dihidupkan oleh start button, dan seterusnya tanpa menekan butang start button, sensor 2 terus menghidupkan silinder yang pertama. Okey, kita tengok secara online. Sekali lagi kita tengok secara online. Lihat, pertama button, push button start hidupkan, dan seterusnya lihat ini dengan pantas lah. Okey, itu saja asas membuat ladder. Semoga ia membantu pada pelajar-pelajar yang masih keliru penggunaan ladder dan operasinya. Okey, jika video ini membantu, anda boleh kongsi pada rakan-rakan di IPT ataupun politeknik lain, ataupun rakan-rakan yang sama bidang dengan kita. Dan boleh komen di bawah jika ada soalan. Seperti biasa, seperti ayat-ayat tuber biasa, tuber yang lain, jika anda suka, anda like, subscribe dan tekan butang loceng. Itu standard ayat YouTubers. Dan sesungguhnya yang baik itu dari Allah, yang buruk semua daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.